Uh, sindrom penafian uh, sindrom penafian seolah-olah uh, mereka tidak akan berhenti sagi mereka tidak apa mereka kerajaan ini sindrom mengapa sindrom ini berlaku uh, yang pertama kita dapat lihat mengapa perkara ini berlaku di kalangan pembangkang uh, yang pertama disebabkan mereka sudah menyatakan kepada penyokong mereka bahawa kerajaan akan tumbang dalam masa 3 bulan kira diumumkan pada awal ta, uh, tahun lepas seingat oleh presiden pas tapi selepas 3 bulan tidak tumbang malah uh, seingat hadi awang menyatakan kalau uh, kerajaan tak tumbang dia akan uh, dia akan pas tetapi uh, tak juga tapi <laughs> cyber trooper kerajaan tak pula guna isu tersebut tadi uh, kata dia akan bubahkan pas dan leraikan PAS perikatan nasional tapi uh, Selepas itu uh, disebabkan berjanji dengan pengikut akan ambil kerajaan, kita tahu sifat uh, pembangkang di ahli parti mereka sangat walak uh, dijanjikan uh, Mei, Jun, uh, Julai, Ogos 31, 80 Ogos, 90 Ogos tak menjadi. Uh, jadi bila perkara ini saya kira uh, ini tentulah bagi uh, yang uh, walak ini kadang-kadang bila sudah ditipu banyak kali mereka mempersoalkan juga kenapa ini tak jadi. Jadi ini boleh menyebabkan ramai penyokong mereka uh, cara perelaahan mula memikirkan uh, mula jadi uh, rasional berfikir kenapa tidak berlaku. Sebab itu sebab itu ada yang kecewa, ada yang saya lihat akhirnya mengumum ada 4 5 orang yang mengumumkan menyokong kajian Perpaduan. Adakah doktor nak mengatakan bahawa pemimpin mereka sering menipu pengikut mereka? Uh, tapi disebabkan walak mereka, mereka, <laughs> mereka tak berani kata apa-apa. Uh, jadi, ini saya kira uh, sifat mereka. Tak, tak, kenapa tidak dikatakan uh, pemimpin yang keterangan masa 3 bulan akan jatuh? Uh, kalau tak jatuh, dia akan ubahkan pas. Tapi perkara ini tak. Tidak, uh, pengikut mereka tidak pula mempernikahkan pemimpin mereka. Jadi sekira dengan pelbagai faktor tersebut dan daripada ya, itu, itu mereka cara uh, pihak pembangkang untuk memastikan momentum sokongan mereka sehingga pembangkang itu akan kekal. Mereka sedar bahawa semakin hari bila <coughs> kerajaan menunjukkan pencapaian inflasi yang rendah, pengangguran yang rendah, keyakinan pelabur asing uh, begitu tinggi, kemudian defisit pula uh, di, uh, uh, kurang, dan yang seterusnya kita lihat uh, reserve simpanan uh, negara kita meningkat jadi mereka tidak boleh nak uh, nak menafikan perkara ini cara mereka nak uh, nak mewujudkan ketidak uh, kesesaan, ketidak terang yang dengan persepsi kita tahu persepsi ini lebih hidup daripada realiti apabila permainan per persepsi emosi juga kita menggerakkan kerajaan tanpa sebarang kekacauan politik stabiliti menjadi kita punya asas di dalam pengukuhan kerajaan namun seperti mana yang datuk sri samsul dan datuk dolah sebutkan masih lagi terdapat gangguan-gangguan walaupun hanya propaganda dan persepsi masih lagi terdapat cubaan tangan-tangan raib untuk merobohkan kerajaan ini dari sudut peraturan dan perundangan kita tahu bahawa wujudnya akta lompat parti yeah. dan barisan nasional diikat Uh, tambahan ikatan itu dengan aku janji yang me, yang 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 uh, sehabis baik melarang anggota ahli parlimen mereka untuk uh, melakukan treason ini seperti mana yang disebutkan tadi. Dari pandangan doktor, apakah perkara ini masih boleh berlaku dari sudut perundangan? Dari sudut perundangan kita kira memang dalam demokrasi, apa-apa pun uh, boleh uh, dilakukan untuk mengambil alih kerajaan. Tetapi untuk kita uh, menyatakan kita punya cukup jumlah uh, cukup jumlah kita perlu melalui proses prosesnya ialah saya kira ialah melalui Dewan Rakyat uh, dibawa kepada usul tidak percaya yang kedua kena diingat yang perlu mengumumkannya ialah ketua-ketua parti tapi yang kita lihat yang umum tu ialah blogger parti <laughs> Ah, jadi ini agak berbeza atau atau agak peraturan sudah berubah. Ini agak berbeza. Yang ketiga, kuasa untuk melantik Perdana Menteri baru ialah kuasa yang Dutan Agong. Jadi, uh, bukan siapa-siapa uh, blogger, pemimpin parti mengumumkan. Dia boleh kata calon mereka. Yang keempat, uh, dikatakan cerita langkah Dubai dan sebagainya, ramai pelajar-pelajar saya kat universiti tanya, perkara ini dia tanya siapa calonnya tapi calonnya tak pernah diumumkan hmm. kita tak tahu siapa calonnya adakah blogger tu calonnya dilantik Jensen atau kita dah tahu tapi memang tak tak mungkin ya. mesti dia ahli dewan uh, ahli dewan, dewan rakyat yeah. yang mendapat kepercayaan yang menentukan mendapat kepercayaan itu yang di depan agung bukannya blogger hmm. jadi ini empat perkara yang asas uh, yang kelima uh, kita lihat uh, ada berapa pihak uh, yang dilihat menjadi kuasa penentu? Antaranya ialah GPS. Okey, kalau kita lihat GPS kita lihat kenyataan Premier Sarawak. Huh? Entah berapa kali uh, Premier Sarawak umumkan mereka menyokong kerajaan Perpaduan. Dan perkara ini di disokong sepenuhnya di peringkat negeri Sarawak GPS. Uh, dan tak pernah Uh, GPS yang menyatakan sebaliknya baik cara terbuka ataupun cara dalaman ataupun cita-cita politik di negeri Sarawak jadi saya kira uh, apa ulang GPS berulang kali saya kira kat Sarawak sudah berulang kali diberikan kenyataan tetapi dibuat juga ada sesuatu yang tak kena saya kira itu betul kata Datuk Dola ada ada apa tu kecederaan minda yang berlaku uh, sindrom penafian ah uh, sindrom penafian seolah-olah oh, nice. uh, mereka tidak akan berhenti selagi mereka tidak dapat mereka kerajaan ini sindrom mengapa sindrom ini berlaku uh, yang pertama kita dapat lihat mengapa perkara ini berlaku di kalangan pembangkang uh? yang pertama disebabkan mereka sudah menyatakan kepada penyokong mereka bahawa kerajaan akan tumbang dalam masa 3 bulan kira diumumkan pada awal uh, tahun lepas. Saya ingat oleh Presiden PAS. Tapi selepas tiga bulan, tidak tumbang. Malah, uh, saya ingat Hadi Awang menyatakan kalau uh, kajian tak tumbang, dia, akan... dia akan berubahkan PAS. Tetapi, tak juga. Tapi, <laughs> cyber trooper kajian tak pula guna isu tersebut. Dia kata dia akan berubahkan PAS dan leraikan Perikatan Nasional. Tapi, ah. Uh, selepas itu uh, disebabkan berjanji dengan pengikut akan ambil kajian kita tahu sifat uh, pembangkang di ahli uh, parti mereka sangat walak uh, dijanjikan uh, Mei, Jun, uh, Julai, Ogos, 31, 80 Ogos, 90 Ogos tak menjadi. Uh, jadi bila perkara ini saya kira uh, ini tentulah bagi uh, yang uh, walak ini kadang-kadang bila sudah ditipu banyak kali mereka berpikir juga you know, kenapa ini tak jadi. Jadi ini boleh menyebabkan ramai penyokong mereka uh, cara perlahan mula memikirkan. Uh, mula jadi uh, rasional berfikir kenapa tidak berlaku. Sebab itu, sebab itu ada yang kecewa, ada yang saya lihat akhirnya mengumum, ada 4-5 orang yang mengumumkan menyokong kerajaan Perpaduan. Adakah doktor nak mengatakan bahawa pemimpin mereka sering menipu pengikut mereka? Uh, tapi disebabkan walak mereka, mereka, <laughs> mereka tak berani kata apa-apa. Uh, jadi, ini saya kira uh, sifat mereka. Tak, tak, kenapa tidak dikatakan uh, pemimpin yang keterangan masa 3 bulan akan jatuh? Uh, kalau tak jatuh, dia akan ubahkan pas. Tapi perkara ini tak. Tidak, uh, pengikut mereka tidak pula mempernikahkan pemimpin mereka. Jadi sekira dengan pelbagai faktor tersebut dan daripada ya, itu, itu mereka cara uh, pihak pembangkang untuk memastikan momentum sokongan mereka sebagai pembangkang itu akan kekal. Dia kata sedar bahawa semakin hari bila <coughs> kerajaan menunjukkan pencapaian inflasi yang rendah, pengangguran yang rendah, keyakinan pelabur asing uh, begitu tinggi, kemudian defisit pula uh, di uh, uh, kurang dan yang seterusnya kita lihat uh, reserve simpanan uh, negara kita meningkat jadi mereka tidak boleh nak uh, nak menafikan perkara ini cara mereka nak uh, nak mewujudkan ketidak uh, kesesaan ketidakteram yang dengan persepsi kita tahu persepsi ini lebih hidup daripada realiti apabila permainan apa? persepsi emosi Kadang-kadang kita setuju juga mereka Kadang-kadang di segi hujah di parlimen itu Lebih besar isu Pakaian, alkohol Isu-isu uh, Islam, pandangan tentang Islam yang agak Bagi orang Sabah dan Sarawak Tak mungkin susah nak menerima Isu-isu tersebut, uh, itu juga faktor Mengapa agak sukar Pembentukan uh, kerajaan yang baru Sebab di segi rakyat di Sabah, Sarawak Mereka biasa uh, Hidup yang harmoni kesepaduan sosial yang kuat antara etnik. Dan kita tidak uh, walaupun saya Melayu Sarawak, kita tak pandai mengkafirkan orang lain. Sebab hmm. kita tahu kita ada keluarga besar, ada Iban, ada Melanau, ada Bidayuh, ada Kenyah, ada Kelabit. Tak mungkin kita kata orang tu kafir. Tak ada. Uh, jadi sensitif untuk orang daripada Sabah Sarawak. Sebab kita satu keluarga besar yang hidup uh, hormat mati, Suka kita jadi untuk nak menerima sebuah kajian baru dengan menjiti parti yang yang melihat oh, yang masih memikirkan rakyat Sarawak masih bercawat tak pernah kempen uh, daripada Presiden PAS jadi agak sukar jadi saya kira perkara ini uh, sesuatu yang mustahil walaupun ada ahli politik sendiri terjebak dan terlalu percaya dengan uh, propaganda tersebut tapi saya kira untuk sentimen Sabah Sarawak tak mungkin terima malah tadi saya telah susun ada 5-6 perkara saya kata perlu dibawa ke Dewan Rakyat jadi perkara itu yang perlu dilihat dan saya kira uh, rakyat uh, penyokong mana-mana parti dia kena rasional berfikir kena sentiasa bertanya betulkah Nah, mahasiswa kita selalu dedahkan siapapun cakap termasuk saya saya beritahu dalam kelas kena ada hujung dengan perkataan betulkah uh, makna melahirkan pemikiran kritis betul nak ambil alih kerajaan dengan lebih 150 majoriti betul Logikkah? logik ke di luar kawalan Ha, jadi, inilah yang perlu diterapkan dengan uh, agar penonton kita tak cepat rasa cemas, ketakutan, bimbang uh, malah mudah percaya. Okey, ini permulaannya. Ha, Baik, saudara dan saudari. Terima kasih kepada anda yang terus mengikuti kita. Saya yakin kita telah pun mengikuti bual bicara ini. Saya boleh simpulkan, ah, moderator pun nak kena buat kesimpulan juga. Saya boleh simpulkan bahawa langkah ini mengarut, langkah ini tak wujud. Saya yakin. Seperti mana yang saya sebut dalam video-video saya, saya bukan saja yakin, hakul yakin bahawa kerajaan ini kukuh, kuat, intact dan insya Allah kita bukan saja akan bertahan sehingga habis penggal, malah selepas PRU 16 juga insya Allah kita akan kembali dengan lebih kuat lagi. Selepas ini dengan lebih banyak lagi topik Saya tinggalkan anda pada malam ini Saya yakin anda dapat sesuatu InsyaAllah kita bertemu lagi Saya sudahi dengan Aku lukau lihazza wa astaghfirullah Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.